Polis menahan 6 individu termasuk 3 wanita warga Vietnam kerana dicaki terbabit dalam 2 kes pengedaran dadah yang berselindung di sebalik paket serbuk minuman. Kesemua suspek ditahan dalam 3 serbuan berasingan di sekitar Lembah Kelang sejak Jumaat lalu. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik JSJN Polis Kuala Lumpur Assistant Commissioner Adnan Azizun berkata, dalam kes pertama, 3 suspek ditahan di sebuah kondominium dekat Jalan Pria Taman Maluri pada Jumaat lalu. Pihaknya merampas satu kotak berisi 60 paket serbuk air minuman perisa limau yang mengandungi bahan disyaki dadah jenis ekstasi dan 2 kotak kismis berisi 24 botol kaca mengandungi cecair dadah jenis metafetamin dengan jumlah keseluruhan RM12,000. Adnan berkata kes kedua membabitkan suspek pasangan suami isteri dan seorang wanita yang ditahan di hadapan sebuah hotel di Kuchai Lama. Turut dirampas bersama pasangan itu 2 paket serbuk air minuman perisa limau disyaki berisi dadah jenis ekstasi. Susulan penahanan itu, pihaknya mengesanrakan mereka seorang wanita warga Vietnam berusia 21 tahun sebelum ditahan di sebuah kondominium. Dalam kondominium itu, pihaknya menemui pelbagai jenis dadah yang berjumlah RM45,000. Suspek direman sehingga Jumaat ini dan kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. We'll be right back.